Morning guys, aku bangun pukul 8, paling lambat. Ni aku dah bakar roti, ada cheese. Buat ni, aku tak tolong dia buat telur. Kena ada iris, ada kopi, ada butter, ada jam, Nutella semua ni lah. Ni apa yang kita orang dapat makan lah. Ni lah, pagi-pagi, muka busuk lah, tak boleh nak tunjuk. Guys, it's day 3 in Korea. Diorang lambat, Wani paling awal. Aku lambat sebab aku edit video malam semalam kan. Aku tidur pukul 7.30 pagi. But it's okay, now pukul 11 lebih. Supposing kita keluar pukul 10 atau 10.30. Aku dah siap lah 10.30. Tapi Kira lambat gila babi. Tengok Wani, Member dah sedih lah sial. Sebab dalam ramai-ramai, kita orang lah paling yang macam rajin berjalan sikit compare dengan yang lain. Ha, so aku kalau bercuti memang kalau boleh nak keluar awal lah. Tapi sebab sekarang ni dah jadi content creator ni kan, dah edit video semua, aduh penat sial. Tapi but I still manage to siap early breakfast semua. Today punya plan apa ni? Gangnam. Gangnam. Opa Gangnam start. Sekarang ni kita orang dekat Gangnam after 40 minutes dalam train. Tapi luckily train dia daripada Hongdae, tak payah tukar-tukar lah, so senang lah. Macam biasa hari ni kita buat outfit check sikit. Syazwani, what are you wearing? Ni baju daripada flea market semalam. And then bag Prada Air Jordan 1 Neutral Grey. The same outer, same outfit, dalam je lain. What are you wearing today? This green jacket, something not essential. Baru eh? Haa, pants baru, forum. Oh, opa Agni Studios leather jacket. Wah, Agni Studios ya? Betul? Dikis sambal. So, I'm wearing super proud with my brand kan. Something not essential, tree jacket, something not essential, inner circle, hoodie, Dikis, New Balance 992, something not essential, sample, something not essential, explore, that's it. Kalau kat Gangnam, ni lah antara yang spot orang ambil gambar sebab dia side punya statue tu, Gangnam style. So this is Gangnam. Kat Korea macam biasa lah, kedai sebesar-besar alam. Ni New Balance berapa tingkat lah, 3 tingkat. Sekarang kita orang kat depan Nike. I would say this is the biggest Nike in Korea sebab dia flagship store. Ni dekat Gangnam. So sekarang aku nak masuk lah. Tadi aku dah masuk few kedai. Jom. Probably kat dalam aku takkan record sangat. Aku akan do B-roll je sebab mostly kedai-kedai ni akan ada lagu tau. Tapi this is the door. Tengok pintu ni pun banyak. Yes sir. This is the place. Kat dalam tadi lagu terlalu kuat. Macam korang tengok, dia ada 3 tingkat. Masuk-masuk woman section, atas man section, then bawah yang best lah. Ada basketball, ada football. And the fun part is dia ada court basketball. Korang boleh test kasut and padang bola pun korang boleh test untuk boot bola semua. So bagi aku best gila. And macam biasa lah, Nike Bayu sini dah bersepah. Kedai dia terlalu besar, kasut running semua tak payah cakap lah. Memang banyak gila choice. Even Dunk Panda still ada. So kalau korang nak kan, kalau korang tengok video ni, kalau nak order boleh contact Soul Steps. Aku ambil order kat sini sebab Malaysia tak ada kan. Sini Gangnam ni memang tempat orang kaya. So kereta-kereta mahal akan lalu. Porsche, Ferrari just now semua memang banyak ah. So yeah, Gangnam memang tempat yang high level sikit ah. Memang best ah bila kau nak cuci mata tengok kereta ke, tengok like hidup orang kaya kan. Tu I'm a Daniel soon. Lambo kali orin. Sekarang ni diorang ni semua buat minat. Semua acah-acah nak naik bas. Tapi tak adanya basnya. Nombor yang kita nak tu tak muncul-muncul. Aku je nak naik train. Aku cakap jumpa sana, diorang tak nak. Tapi one thing about bus stop dekat Korea ni kan, seat dia ni panas nak mampus. So sedap lah bontot kau. Macam Riri punya dah separuh masak dah ni. Kau punya dah separuh masak kot. Tunggu nak crack ke. Masuk punya dah boleh angkat. Ah dah. Telur rebus. ni panas. Ni kredit kad orang aku jumpa kat bawah ni tadi. So I just leave it here. Itulah siapa suruh.
Kim Sunam. Kan mak kau dah tanya mana kad. Duduk sini. Kenapa aku letak balik kad ni kan kat tempat dia? Sebab member aku cakap kalau kat Korea memang apa barang hilang apa, better biar je kat situ. Sebab nanti akan ada kad lost and found dia. Ataupun memang datang balik mesti dapat balik lah. Even phone ke apa semua. Korea ni very safe lah, I would say. Kecuali kalau kau yang tercicir kan, tu lah kot problem dia. Tapi kalau bag kau tak zip ke tak apa ke, dia macam less worry lah compare dengan kalau Malaysia. Siang Ni lah macam aku cakap, Gundam ni penuh dengan kereta mahal. Tengok Porsche 911, Ferrari. Siapa agree kalau naik train dah sampai? Okay, semua terpaling busy. Bus memang terpaling ada dia tadi. What a good idea, Mike. Good idea, Mida. Hello. Good idea, Mida. Okay, lagi 3 minutes kalau tarik kita naik train. Okay. Belanja, aku nak semua belanja. Banana uyu kat aku satu. Okay, seorang satu, deal. Aku dah cakap naik train lagi senang. End up, everyone give up. Let's go naik train. Aku lead as usual. Tak tahu korang dengar ke tak, ada makcik ni tengah berdakwah. Aku tak tahu dia apa masalah makcik tu. Tapi awang cakap benda normal lah. Haa, benda normal. Dia rasa dia berdakwah kat mana ni. Tapi dia je lah faham. Shopping kan bro? Oh, shee. Bro, bro, how you doing? Salah. Ni kasut yang aku suka gila. Stefano Rossi apa benda lah. Brand bodoh. Dia macam kasut-kasut bata. Aku tengok tak ada kasut yang lain. Buruk ke? Tapi yang ni bagi aku lawa. Dengan outfit ni kan, macam kena lah. So memang kena beli. We are back at our dorm. Awang ada sekali. Sebab kita nak makan dinner sekali. Awang cakap nak bawa kedai halal kan malam ni. So aku nak share dengan korang. Aku ada beli 2 kasut untuk diri aku. Bukan untuk order pun, bodoh kan. Tapi macam takpelah. First, shoes. Aku beli dekat Goto Mall. Area Goto Mall, ABC Mart dia. Brand Stefano Rossi, I don't know what brand is this. Macam bata agak. Kasut kenduri kahwin. So kawan-kawan kahwin aku ada kasut. So ni super super good price. Lawa gila babi. Kasut ni murah dia nak mampus. 10,000 won je, which is about RM35. So memang aku beli lah cerita dia kan. Cakap tak beli tu, RM10 je. Untuk awang macam RM10 je. The next one is kasut ni memang yang aku nak lah. Aku tanya merata-rata, size aku ada dekat sini je. Rupanya dekat area rumah je. Eh, Bansu, bentuk macam ni orang panggil apa? Wallabies. Wallabies. So Wallabies material Cordura. This one murah juga. So aku beli lah. Sebab aku tak pernah ada kasut macam ni. Aku selalu try yang Clarks punya dengan Wu-Tang lah apa benda kan. Tapi aku pakai jadi macam mana anjing. So tak lawa. So ni lawa. Oh, ada discount. Kantoi. Markup berapa Ci? Maksud beli apa? Nike Lab Wool Jacket. Damn. Sorry, Nike SB. Oh, apa? Kau skateboarder ke? Dah besar dah. Oh, gila babi. Oh, ni beli apa? Okay, lipstick. Okay, boring. Semak oh, macam ni dia buat oh. Semak oh. Semak oh, power. Dia black tapi lama-lama ni mesti lusuh. Agree? Vintage. That vintage, abang vintage lupa. Apa yang mana yo? Deh, phone siapa ni yo? Style CL. Aku rasa aku style tu. Okay, style. Cuba cakap style. Style. Tap. Antara reason kenapa aku suka stay dekat Hongdae, sebab tengah malam walaupun lewat ke apa, dia memang hidup lah. Yelah yang aku cakap, life activity. Oh ni playground, boleh shopping kak. Banyak ah. Kedai-kedai kat sini. Kedai makan ke apa. And sini semua orang Korea lah. Dia bukan orang Malaysia ke, dia bukan turis ke apa. Ni memang student-student Korea banyak lepak sini. Baru lah rasa macam kat luar negara. Kalau pergi Myeongdong, Itaewon, kau sumpah jumpa ramai gila Melayu sebenarnya. Aku nak share dengan korang another side of Hongdae. Dia ada free show, macam student-student buat show cari duit ke apa, tak tahu lah. Macam Bukit Bintang. Ramai lah. Sana ada orang nyanyi. Kat sini ada orang buat apa benda aku tak tahu. Meriah. Ada seorang pakcik dia nyanyi, lagi seorang pakcik buat tai chi. Macam tu je show dia orang. Lepas tu ramai orang.
That's the vibe here lah. Ada juga kedai halal kat sini, kambing. Tapi mahal, 20 something. Mahal lah. So kan, malam-malam kat sini banyak kedai-kedai macam ni lah. Tak ada babi eh bang? InsyaAllah, sebab dia fish je kan, mostly. Fish, kalau kondok ke apa, tak boleh lah. Kondok, cari lah. Ada banyak kedai yang tak ada kondok. Ni ada kondok, so jangan lah. Tapi kalau tak, tengok kentang apa kan. Kedai-kedai lain banyak fish je lah dengan veji. Aku tak tahu apa masalah orang Korea ni kan. Dia park Lambo dia, dia bawa awet dia keluar, dia belah. Tak tahu mana dia. Ni dah. He's back. Bapak handsome sial. So ni our dinner. Siapa? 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 Siapa tanya? Siapa pula ni? Ni aku tak tahulah. Tapi confirm tak ada pork. No pork. Anjing ni. Bani? Bani astaga. Allah Allah. Hi, day 3 dekat Korea. So hari ni kita orang split. Aku, Wani, Hariri, Kira dengan Mansur lain. Oh, just nak bagi tahu korang, kalau korang datang Korea, korang jangan risau tau. Sebab diorang always ada tourist information ni. So kalau korang tak tahu ke apa ke kan, korang pergi je lah situ. Dia obviously dia akan tahu semua benda and dia akan cakap English lah dengan kau. Kalau korang boleh cakap Korea kat sini kan, sumpah semua benda senang gila. Train station dia ke apa benda, subway lah kat sini panggil subway kan. Easy gila. So hari ni fit check. Riri macam biasa, tapi hari ni dalam baju baru kuning. Wow, gila babi. Mana ni? Putih YSL Jordan 1 neutral grey. Hari ni kita macam streetwear sikit lah kot kan. Aku hari ni pakai cap sebab sejuk nak mampus. Nike punya jacket yang aku beli dekat flea market. Something that essential, seluar hitam Jordan 1 Travis Fragment. Ni kita orang makan dagaldi, makan dengan potong je. Tapi kedai ni memang tak ada babi, tak ada apa lah. Memang all good lah. Aku nak ada Malaysian kat sini. Sekarang ni aku dekat opposite Hongdae, tapi dekat area Hongdae juga. Supposedly ada kedai Jordan tau. Aku pernah beratur kasut tau kat sini dulu. Dengan sejuk-sejuk aku pernah beratur kasut Air Jordan 1 Satin Shutterback Board. Unfortunately kedai dia dah tutup dua, aku rasa. Tengok. Dah. Sebab mall ni pun dah tak ada dah. Kalau tak, atas ni ada ABC juga. Dulu ni kedai dia, waktu aku beratur kat sini, ada orang kemah-kemah pakai. Ada ni lah, aku buat lah kawan-kawan Korea tentu. Sampai sana, dia pusing-pusing lah pakai kat belakang sana. Time tu musim spring. So malam sejuk gila babi, siang okey. Tu one of the best Jordan store lah. Sebab dia memang fully Jordan. And kau boleh custom macam-macam lah juga. Lace lock tu lah yang benda yang paling best. Boleh custom, boleh letak nama semua. Aku kat subway dia, aku nak reload aku punya ni. Korang dah letak T-Money tau. Nama kad ni T-Money. Korang boleh beli kat mana-mana convenience store dia. So balance aku ada RM3,500. Cukup je, tapi aku nak tambah lagi RM10,000. Sebab aku ada lama lagi. Dah settle, amount aku ada RM13,500. Inilah T-Money. Wah, ni kad lain kan? You card apa? Ni baru punya CashB. Tapi sama je, function dia sama. Sebab aku ni dari 2019 aku beli. Ada date kat belakang ni. Ni dari CU. Tu dari CU. Ni dari, aku tak ingat aku beli dia mana. Okay, kalau kau travel juga kan, jangan risau. Boleh withdraw dekat mana-mana ATM. Masakan kau on card kau tu untuk luar negara. Member 3 hari dah habis RM200,000. Terpaling belagak. Aku sekarang kat Myeongdong. Memang banyak gila kedai tutup. Yang memang sebab COVID, banyak sangat lah kedai tutup. So rupanya memang diorang tak dapat heal lagi lah from COVID ni. Memang banyak loss lah I think. Kat sini pun ada reseller. Diorang tengah borong ni. Tak tahu ada orang beli apa. Tadi pun aku nampak ramai. Kau tengok belakang ustaz, diorang habiskan kau-kau tu. Tak tahu apa diorang borong sangat. Banyak gila kau tengok. Seorang aku rasa bawa 10 pasang tu. Aku rasa ni kawan aku tu. Nara! Nara! Oh! Hello! Hey! My friend! Annyeong! Where I go? Where? Awak dari mana? Hah? Awak dari mana? Hey, Hongdae. Hongdae! Kerja? Selamat datang! Selamat datang bosku. Saya sarangi awak. Saya sarangi awak. Kerja? Kerja. Tu lah kawan-kawan Korea aku yang buat gula-gula tu. Tadi dia cakap, oh yeah, Travis Scott, change dengan kasut dia. Dia memang banyak pandai cakap bahasa Melayu, bahasa tu lah yang kau tahu kan, yang famous. Nanti aku pergi kedai dia sebab sekarang dia cakap dia tengah rushing nak ambil barang. Dia suruh aku pergi Hongdae beli udang.
Aku cakap aku nak jalan-jalan, tak nak shopping. Sini kedai kasut dia pun ada benda ni. Kita kat kedai mamak je kan. Dekat Nike Miandong ni besar juga macam biasa. Tapi tak adalah besar macam yang lain. Tapi dia punya Nike Bayu penuh je. Aku rasa memang ni tempat turis kan. Apa khabar? Apa khabar Daniel? Oi Daniel. Selamat datang bosku. Oh girlfriend? Ya, ya girlfriend. Oh cantik. Cantik ah. Selamat datang. Tengok. Inilah apa yang dia buat. Cakap Melayu je lah kerja dia. Baru, Travis is cat. Change lah. Tengok. Sini, sini, sini. Okay, sini, sini. Selamat datang Daniel. Saya cinta Daniel. Saya sarangnya Daniel. Datang sini, datang sini. Datang sini. Buatlah tengok lah, okay? Okay, okay. Ready, see. Pen, cu, cik, mut, lut. Pen, cu, cik, mut, lut. Madu. Campur sirap. Direbuskan dan dikeringkan madu matang selama seminggu. Keras. Sangat keras. Mantul. Oh mantul baby. Haa nampak. Ikut. Rambut rosma. Rambut rosma bang. Rambut rosma. Saya sarangnya rosma. Rosma cinta Chanel Louis Vuitton. Buat coklat. Gulung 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 gulung. Habis saya sarangnya Daniel. Rambut rosma. Rambut rosma. Baby sayang Ania. Ania. Oh, oh, baby sayang. Tu girlfriend. Ada girlfriend. What you doing, ma? Baby sayang, baby sayang. Tu lah Nara, dia yang buat ni. Dia bagi free kat aku, thank you Nara. Dia cakap aku bullshit sebab aku datang time dia kerja. Dia baru je off day 4 hari hari tu. Tak sempat lah nak line sekali semua. Dia tu sinkerhead tau sebenarnya, okay, kalau korang nak tahu. Kasut-kasut dia power-power. Malam dia ada bagi tahu aku ada dunk release kat Onde. Tapi aku tak ada nak mencarinya. Aku pun dah tak pandai nak resell-resell sangat dah. So dia cakap aku bodoh lah sebab aku tak pergi. Sebab rumah aku dekat Onde. Kalau kat Miandong ni memang ada satu kedai yang paling famous lah untuk orang Malaysia, which is Busan Jeep. Dia memang tengok ah, cik ada tulis selamat datang semua orang Malaysia akan makan sini. Hari tu pun aku ada makan sini. Tapi time tu aku tak rekod tu. Ni memang halal. Confirm kau nak makanan apa semua ada kat dalam ni. Even dalam ni pun ada Malaysian juga. Kat sini ada tiga lah Busan Jeep. Ni macam makanan Korean. Dan ada seafood juga. Lepas tu kat situ pun aku tak sure tapi lebih kurang lah. And kat atas ni ada BBQ. Tengok lah, pre room semua ada. So siapa datang Miandong ni memang senang lah. Hari ni ada balik member Ponte Kerja. So sekarang kita angkat Itaewon. Itaewon banyak gila, banyak sangat-sangat kedai halal. So finally kita orang dapat makan ayam after beberapa hari. Ni kita order sekali dengan ni nasi. Ni memang halal lah. Hopefully sedap lah, alhamdulillah. Luar-luar tu semua kedai halal. Tak dapat nasi goreng lah, ni dapat nasi Arab tu. Sebab owner dia macam orang tak tahu lah Pakistan ke apa. Lepas tu glove dia style tu, 3 jari je. Sneaky oh. Eh, apa tu? Kecuri. Kuku panjang sangat. Tak ada. Thank you, Wang. Alright. Thank you, Wang. For you guys. Yeay. Ambil. Ambil dah. Balik. Jom balik. Yeay. Thanks, Wang. Thanks, Opa. Aku dah dekat dorm balik. Nothing much tadi, pergi lepak minum. Awang belanja photo booth. Kat sini banyak gila photo booth yang korang boleh ambil gambar macam tu. RM4,000 je. Bagi awang RM4 je lah awang. Tu yang dia belanja. Belagak tu, dia ni belagak. For memories. Oh gila, thanks bro. Sebenarnya kalau korang tak tahu, awang ni sumpah aku kenal, pernah jumpa dia sekali je time kat Malaysia. Lepas tu kita dah kawan. Lepas tu ni tak ada plan langsung. Aku bawa Maggi dengan Volt Bar je. Tiba-tiba dah lepak beberapa hari dah. Tadi kita orang jalan ke Itaewon, angin kuat nak mampus, sejuk gila babi. Padahal 4 degree lah, tapi sejuk ah sebab angin. Ini ni function lah. Kalau korang travel musim winter, kau beli je hot pack, heat pack ni dekat mana-mana convenience store. Dalam 1,000 kalau Daiso kan ada borong kan. Berapa ringgit, berapa ribu je lah. Lepas tu kalau nak makan halal, memang dekat Itaewon paling banyak makanan halal sebab area masjid kan. So kat situ banyak ah makanan halal. Kau nak Indian ke, Thailand ke, Malaysian ke.
Even pekerja sana pun cakap Melayu, orang Malaysia. So banyak lah makanan halal kat situ. That's it for the vlog. 2 hari, hari ketiga dengan keempat. I see you guys on next episode. Ciao. Like, subscribe, share. Bye bye. Peace.